Hari raya, hari untuk kita bersuka. Eh, oh, maafkan saya. Anda bersama dengan saya lagi dalam rancangan Apa Kata Sheikh. Saya menyanyi lagu raya tadi kerana lagi beberapa hari sahaja kita akan meninggalkan bulan Ramadan dan menyambut hari raya Aidilfitri. Itu yang saya nyanyi lagu raya. Cuma bila kita menyambut Aidilfitri, apa yang kita terfikir? Duit raya, kuih raya, baju raya, macam-macam raya lagi, mesti macam-macam yang akan kita fikir di fikiran. Namun, sebenarnya Hari Raya Aidilfitri berasal dari dua perkataan, Aidil dan Fitri. Dua perkataan ini dari bahasa Arab. Aidil bermaksud kembali. Fitri bermaksud fitrah, suci, bersih, seperti mana bayi yang baru dilahirkan. Jadi bila kita menyebut Hari Raya Aidilfitri, setelah sebulan umat Islam berpuasa, menahan diri dari lapar, dahaga, dari melakukan perkara yang negatif, Hari Raya Aidilfitri sepatutnya menjadi waktu untuk umat Islam memperbaharui diri mereka menjadi insan yang lebih baik kepada diri ataupun kepada orang lain. Mesej yang kedua tentang Aidilfitri ini pula ialah mesej persaudaraan. Sewaktu Hari Raya Aidilfitri, sebab itu umat Islam digalakkan untuk menziarahi, bermaaf-maafan ataupun bertemu dengan rakan taulan untuk merapatkan persaudaraan. Perkara ini tidak tertakluk kepada orang Islam sahaja sebenarnya. Sebab itu saya menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia pada Hari Raya Aidilfitri ini, sama-sama kita menziarahi antara satu sama lain, bermaaf-maafan, bergembira antara satu sama lain tanpa mengira latar belakang agama ataupun bangsa anda. Yang ketiga, Hari Raya Aidilfitri juga membawa mesej kemanusiaan. Sebab itu, sebulan kita berpuasa, umat Islam dituntut untuk membayar zakat. Apa maksud zakat? Zakat ini maksudnya mengeluarkan sebahagian daripada harta yang tertentu untuk diberikan kepada golongan yang tertentu seperti fakir, miskin, anak yatim dan sebagainya. Dia tak sama dengan derma. Derma ini pemberian ikhlas. Tak kira kepada sesiapa sahaja. Anda miskin, anda kaya, anda boleh derma kepada sesiapa sahaja. Nak derma RM1, RM2 ataupun 2.6 bilion pun boleh. Okey, sebelum saya mengundur diri, buat anda yang telah merancang untuk pulang ke kampung berhari raya, jangan lupa nasihat saya, berhati-hati di jalan raya. Sebenarnya Malaysia antara negara yang nombor 3 kematian tertinggi di seluruh dunia menurut World Health Organization 2013. Selain itu, untuk anak-anak Keluang, suka saya nak nyatakan di sini, Jalan Batu Pahat antara jalan yang berbahaya di Malaysia ini. Jadi jangan lupa sekali lagi, berhati-hati di jalan raya. Dan satu lagi mesej saya ialah, apabila anda pulang ke kampung nanti, anda perlu membawa mesej yang penting, bukan bawa diamond atau berlian atau rantai dan sebagainya, tetapi bawa mesej yang penting, iaitu mesej perubahan kepada keluarga anda dan kepada rakan-rakan anda semua. Kerana Malaysia yang lebih baik perlukan partisipasi daripada kita semua tanpa mengira agama, kaum atau bangsa. Semoga kita bertemu lagi dalam rancangan yang akan datang. Jangan lupa like Facebook page kami dan juga jangan lupa subscribe di YouTube. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat Hari Raya. Aidilfitri.